Waduh, aku kena grab. Aduh. Oh. Aduh. Round 2. Fight. Dia kena terbang tak? Aduh, terbang. Ah. Oh, whoop. Oh, whoop. Aduh, wey. Dia airbagger. Oh, airbender, okay. Ha. Oh, aduh, dia grab. Ayah. Aduh. Oh, down 2 lagi. Ah, pemain malu. Eh, aku tak nak watch tu. Ah, whatever lah. Aduh, aku nak teleport. Final round. Fight. Aduh, tak kek. Lagi tak lepas. Oh yeah! Whoa! 1, 2, 3! Boom! Boom! Ouch! Ouch! Whoa! Whoa!